Apa khabar semua? Saya Li Kui Hui. Boleh panggil saya Miss Lee. Saya merupakan pesara ekonomi dari College Matriculasi Perak. Saya juga merupakan peserta bagi Akademi YouTuber Malaysia. Video yang dihasilkan ini sebenarnya adalah untuk membantu pelajar cara untuk menjawab soalan-soalan yang berkaitan. Dan soalan-soalan yang kita bincang untuk video ini sebenarnya adalah berkenaan dengan soalan PSPM sesi lepas. Okey, jadi ini sebenarnya adalah PSPM sesi tahun 2018-19. Jadi terdapat beberapa soalan yang sebenarnya dikemukakan oleh pelajar Miss. Jadi Miss akan cuba memberi bantuan kepada pelajar dengan membincang soalan-soalan tersebut. Okey, soalan yang dipilih adalah berkaitan dengan soalan objektif, ada soalan esei dan juga ada soalan kuantitatif. Untuk maklumat pelajar, sekarang kita akan mula fokus berkaitan dengan soalan objektif dulu. Dan soalan yang dipilih ini adalah soalan 15. Okey, marilah kita tengok soalan dia. Sistem bank dikatakan mencipta wang apabila Okey, jadi sekarang anda cuba tengok ini adalah berkaitan dengan mencipta wang. Dan mencipta wang ini, dia sebenarnya adalah berkenaan dengan penciptaan kredit. Itulah sebab ini adalah berkaitan dengan bab empat. Sekarang kita cuba tengok yang berkaitan dengan mencipta wang ini dulu. Okey, uh, kalau pelajar masih ingat, kita biasanya akan tengok melalui kunci kira-kira kan? Okey, katakan sekarang ni sediakan kunci kira-kira. Ya, kita ada aset dan kita juga ada liability. Okey, untuk bahagian liability ini kita ada deposit semasa dan bagi bahagian aset ini kita ada result dan kita juga adanya pinjaman. Okey, so sekarang kita cuba tengok ah kita akan depositkan okey sebagai deposit semasa tu berapa Lepas tu berapa peratus Okay, nisbah sebab result dia berapa yang akan disimpankan dan kemudian wujudnya pinjaman. Dan pinjaman ini sebenarnya nanti kita akan sambung okay, pada kunci kira-kira yang seterusnya di mana pinjaman ini nanti dia akan dijadikan sebagai deposit semasa juga akibat andaian yang kita kata dia ada bocoran wang tunai. Okey, jadi itu sebenarnya perkenaan dengan mencipta wang. Okey, sekarang kita cuba tengok pilihan jawapan dia. A. Bank pusat menjual bond dan bil perpendaharaan kepada orang ramai. Okey, kalau katakan menjual bond dan bil perbendaharaan ini, sebenarnya kita boleh kait dengan bekalan wang iaitu penawaran wang. Katakan bank pusat yang jual bond. Okey, kalau dia jual pun sebenarnya nanti dia akan menyebabkan pegangan wang orang ramai akan semakin turun. Sebab orang ramai beli kan? Kalau beli kena bayar. Jadi pegangan wang orang ramai akan turun bermaksud pada masa itu penawaran wang dia adalah turun. Okey, jadi kita dapati bahawa kecatuhan penawaran wang ini sebenarnya dia tidak dapat mencipta wang. Sebab money supply sudah turun kan? Jadi untuk pilihan A ini, dia bukan jawapan yang paling tepat. Okey, kita sambung dengan pilihan B pula. Bank perangan menerima deposit tabungan dan juga deposit tetap orang ramai. Okey, walaupun memang bank perangan menerima deposit tabungan dan deposit tetap daripada orang ramai, tetapi kalau katakan kita nak kait dengan mencipta wang, dia sebenarnya adalah perkenaan dengan deposit semasa. Jadi ini pun bukan pilihan jawapan kita. Okey, kita sambung pilihan yang seterusnya pula. C. Syarikat kewangan menggunakan deposit yang terkumpul untuk dibinjamkan. Okey, untuk maklumat pelajar, kita sebenarnya bukan kaji untuk syarikat kewangan. Yang kita kaji itu, kita hanya fokus kepada bank perdagangan sahaja. Okey, jadi ini pun bukan pilihan jawapan yang bagus. Kita sambung dengan pilihan D pula. Bank perdagangan menggunakan sebahagian daripada deposit semasa yang diterima untuk mencipta akaun semasa yang baru. Okey, cuba tengok bank perdagangan. Kan tadi Miss kata kita kena fokus bank perdagangan kan? Okey, ini kata kunci dia. Menggunakan sebahagian daripada deposit semasa. Juga sama. Ya, kita memang fokus berkaitan dengan deposit semasa kan? Yang diterima untuk mencipta akaun semasa yang baharu. Maksudnya apabila mencipta akaun semasa yang baharu itu, ah ha, dekat sini adanya deposit semasa. Dari mana kita dapat deposit semasa yang baharu ini? Asalnya daripada pinjaman. Jadi dekat sini pelakunya mencipta wang ataupun kita kata penciptaan kredit. Jadi jawapan yang paling tepat adalah D untuk soalan 15 ini. Okey. Dan sekarang kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Jadi soalan yang akan dibincangkan adalah soalan 20. Okey, kita cuba tengok soalan yang berkaitan. Soalan dia. Langkah bank pusat untuk menjual surat jaminan kerajaan akan menyebabkan Okey, untuk maklumat pelajar, kalau anda nampak perkaitan dengan surat jaminan ini, sebenarnya dia adalah melibatkan penjualan bond. Okey, cuma bond ini sebenarnya kita ada kategori tertentu, misalnya kita akan pecahkan dia kepada bond yang bersifat jangka panjang dan juga bond yang bersifat jangka pendek. Untuk maklumat pelajar, kalau surat jaminan ini ataupun sekuriti kerajaan dia sebenarnya dikategorikan sebagai bond yang bersifat jangka panjang. Kalau bond yang bersifat jangka pendek, misalnya bil perbendaharaan. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok langkah bank pusat menjual bond. Okey, kan anda pernah belajar berkaitan dengan penjualan bond ini dengan bab empat kan? Dan sebenarnya yang ini kita boleh kait dengan bab enam juga. Sebab tindakan yang menjual bond ini sebenarnya dia adalah merujuk kepada dasar kewangan. Okey, di mana dasar kewangan yang kita belajar itu, kita ada dua yang utama iaitu dasar kewangan kuantitatif. Okey, dan lagi satu adalah dasar kewangan kualitatif. Untuk maklumat pelajar, kalau berkaitan dengan kuantitatif punya, Memang kita akan fokus tentang bekalan wang iaitu penawaran wang serta kadar bunga. Okey, R ya interest rate. Dan kalau berkaitan dengan kualitatif punya, itu sebenarnya adalah perkenaan dengan pinjaman. Okey, jadi untuk maklumat pelajar, kalau penjualan bond ini sebenarnya dia adalah berkaitan dengan MS, money supply. Bermaksud ini sebenarnya adalah dasar kewangan kuantitatif. Okey, dan untuk maklumat anda, dasar kewangan kuantitatif ini ada beberapa alat dan salah satu alat kita kenali dia sebagai operasi pasaran terbuka. Okey, kalau berkaitan dengan operasi pasaran terbuka ini, contoh misalnya penjualan ataupun pembelian bond. Itulah sebab miskata soalan ini kita bukan saja boleh kait dengan bab empat, kita sebenarnya juga boleh kait sekali dengan bab enam. Okey, sekarang kita cuba tengok soalan tersebut. Bank pusat menjual surat jaminan akan menyebabkan apabila bank pusat dia menjual bond ini kepada orang ramai, pegangan wang orang ramai akan jatuh kan? Sebab mereka kena bayar. Jadi, apabila pegangan wang orang ramai yang sudah jatuh ini, dia sebenarnya merujukkan penawaran wang dalam pasaran itu pun sudah turun. Kalau money supply turun, interest rate akan meningkat. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok pilihan jawapan yang diberikan. Penawaran bond. Okey, kita bukan kaji pasal penawaran bond. Yang kita kaji adalah money supply. Iaitu penawaran wang ataupun bekalan wang. Pilihan B. Okey, juga tiada kaitan sebab dia sebut permintaan bond sambung dengan pilihan C. Permintaan wang juga tiada kaitan sebab kita tengah fokus penawaran wang. Jadi jawapannya yang paling tepat D. Penawaran wang akan berkurang dan kadar bunga akan meningkat. Itulah jawapan yang paling sesuai dipilih. Okey? Jadi sekarang kita akan sambung bagi soalan yang seterusnya iaitu Soalan 29. Marilah kita tengok soalan yang berkaitan. Soalan dia. Permintaan terhadap ekspor okay, adalah dipengaruhi oleh faktor berikut. Kecuali. So, antara mana satu yang bukan jawapan dia. Okay, untuk maklumat pelajar, kalau berkaitan dengan permintaan ekspor ini, dia sebenarnya ada kaitan dengan bab tujuh, iaitu ekonomi antarabangsa. Okey, sekarang kita cuba tengok apa maksudnya permintaan terhadap ekspor? Kalau sebut ekspor, pelajar kena tahu ini bermaksud barang yang dijual di negara asing. Contohnya kita kata bahawa barang ini sebenarnya adalah dibuat di Malaysia. Barang buatan Malaysia. Kemudian okay, kita akan jual ke negara asing. Okay, sama ada Singapura ke Thailand ke. Okay, itu adalah ekspor. Sekarang anda kena fikir, kenapa wujudnya permintaan terhadap ekspor? Bermaksud kenapanya okay, warga negara asing ini, sama ada Singaporean ke ataupun penduduk Thailand ke, kenapanya mereka nak beli barang yang dihasilkan oleh Malaysia? Okay, sekarang kita cuba tengok, eh, cita rasa rakyat negara asing Cita rasa itu maksudnya dia gemar terhadap barang yang dihasilkan oleh Malaysia jadi menyebabkan wujudnya permintaan terhadap barang ekspor negara kita. Logik kan? Okey, ini jawapan dia. Tetapi kita nak kecuali. Maksudnya kita nak yang salah punya. Jadi ini bukan pilihan kita. Kita sambung B. Tingkat pendapatan dalam negara bermaksud mereka beli sesuatu barang Adakah disebabkan pendapatan negara Malaysia yang meningkat ke ataupun yang menurun? Okey, kalau tak pasti kita hold dulu, kita biarkan dulu. Kita cuba tengok C. Tinggal harga umum dalam negara, kalau tinggal harga umum itu. Okey, kita tengok dari segi harga. Kalau katakan berlakunya inflasi. Okey, inflasi kan kenaikan tingkat harga umum kan? harga umum naik. Kalau katakan harga umum meningkat, ia sebenarnya akan memberi kesan terhadap harga ekspor. Sebab ekspor itu kan merujuk kepada barang ekspor iaitu barang yang dibuat di Malaysia. Kalau katakan Malaysia mengalami inflasi, bermaksud harga ekspor turut akan meningkat. Kalau harga ekspor sudah meningkat, sudah jadi mahal, orang nak beli ke? Ya, mestilah tak nak kan? Ekspor akan jatuh. Begitu juga dengan keadaan yang sebaliknya. Bermaksud tinggal harga umum dalam negara ini sebenarnya dia merupakan salah satu faktor yang akan memberi kesan terhadap permintaan bagi barang ekspor negara kita. Jadi inilah jawapan dia dan ingat kita nak yang salah punya. Ini bukan pilihan kita. Okey, kita sambung dengan D pula. Dasar perlindungan perangal antara bangsa. Okey, berkaitan dengan dasar perlindungan ini, sebenarnya kita ada dua jenis dasar perlindungan yang utama, iaitu perkenaan dengan tarif dan lagi satu adalah bukan tarif. Okey, kalau tarif itu ingat dia adalah berkaitan dengan cukai yang dikenakan terhadap barang import, bagi bukan tarif pula kan dia terdiri daripada kuota, embargo, kawalan pertukaran asing serta subsidi ekspor kan. Dan kalau katakan sekarang kita fokus pasal subsidi ekspor. Kalau kerajaan memberi subsidi ekspor kepada pengekspor, nanti dia sebenarnya akan menyebabkan harga ekspor secara relatifnya akan jadi lebih murah. Kalau lebih murah, mestilah orang nak beli kan? Bermaksud dasar perlindungan perangan antara bangsa yang wujud dekat sini sebenarnya dia juga akan memberi kesan terhadap permintaan bagi barang yang diekspor. Jadi sekarang kita cuba tengok dia nak yang kecuali mana satu yang tidak akan memberi kesan. Jadi jawapan dia B. Tingkat pendapatan dalam negara. Sebab Jikalau pendapatan negara kita meningkat ke ataupun pendapatan negara kita menurun, dia sebenarnya tidak akan memberi kesan terhadap permintaan bagi barang yang negara kita akan eksportkan. Okey, jadi jawapan dia adalah B. Okey, kita sambung dengan soalan yang seterusnya. Okey, ini adalah soalan objektif yang terakhir iaitu soalan 30. Okey, soalan dia. Manakah antara langkah berikut dapat memperbaiki defisit akaun perkhidmatan dalam akaun imbangkan pembayaran sesebuah negara. Okey, sekarang yang pertama, anda kena faham apa maksud defisit dulu. Dan defisit ini, Miss pernah beritahu. Di mana kita kata sesuatu akaun tersebut mencatat negatif. Kalau berkaitan dengan negatif ini, cuba fikirkan apakah hubungan antara pembayaran serta penerimaan. Dapat negatif kan? Kalau negatif bermaksud bayar lebih daripada terima. Ah ha, itu maksudnya defisit. Okey, bagi akaun perkhidmatan. Okey, sekarang pelajar kena fokus pasal akaun perkhidmatan ini. Okey, berkaitan dengan akaun perkhidmatan, kita sebenarnya hanya terdiri daripada empat komponen sahaja. Okey, yang pertama itu adalah perkenaan dengan pengangkutan. Okey, diikuti dengan perjalanan. Okey, selain daripada itu kita juga ada urus niaga ke kerajaan. Okey, and the last one di mana kita juga ada perkhidmatan lain. Okey, ini adalah antara empat komponen yang wujud di bawah akaun perkhidmatan. Jadi sekarang dia kata antara langkah berikut yang dapat memperbaiki kalau memperbaiki tersebut, bermaksud kita kena kurangkan bayaran kita dan kita cuba tingkatkan penerimaan kita. Okey, di bawah akaun perkhidmatan. Kita cuba tengok setiap pilihan yang diberikan. Bagi pilihan A, menggalakkan kemasukan pelancong kesihatan. Untuk maklumat pelajar, pelancong kesihatan ini sebenarnya dia adalah merujuk kepada warga negara asing yang tata ke negara kita dia bukan saja melancung tujuan dia sebenarnya adalah untuk tajaikan rawatan okey itu sebenarnya adalah merujuk kepada pelancong kesihatan dan sekarang dia kata menggalakkan kemasukan Maksudnya kita galakkan warga negara asing ini datang ke negara kita untuk dapatkan rawatan dan keadaan ini sebenarnya dia akan menyebabkan penerimaan kita lagi tinggi kan? Dan lagi satu, kita kena memenuhi dua syarat ya. Kita bukan saja perlu bagi defisit dan kita kena pastikan bahawa dia dibawa akaun perkhidmatan. Cuba tengok pelancong ada kaitan dengan mana-mana satu komponen ke? Ya, ada. Kita akan kaitkan dengan perjalanan. Sebab perjalanan ini sebenarnya adalah perkenaan dengan pelancongan. Okey, jadi dekat sini, ya jawapan kita adalah A. Sebab dia telah memenuhi syarat bagi defisit dan juga akaun perkhidmatan. Okey, kita sambung dengan pilihan yang lain pula. Menggalakkan penghantaran pelajar ke luar negara. Kalau kita hantar pelajar Malaysia ke luar negara, ia sebenarnya akan menyebabkan wang mengalir keluar. Kalau wang mengalir keluar itu bermaksud nanti dia akan menyebabkan bayaran kita adalah lebih banyak. Jadi ini tidak dapat membaiki defisit akaun perkhidmatan. Sambung C Menggalakkan kemasukan buruh profesional asing. Kalau kita galakkan kemasukan buruh ini, buruh. Okey, apakah ganjaran bagi buruh? Ya, upah kan? Bermaksud nanti kita kena membuat pembayaran upah okay, kepada profesional asing ini. Jadi, perkara ini sebenarnya dia juga akan menyebabkan wang mengalir keluar. Di mana nanti pembayaran kita akan jadi lagi banyak. Jadi, ini pun bukan pilihan jawapan kita. Okay, sebab kita nak turunkan bayaran, kita nak tingkatkan penerimaan. Okey, kita sambung dengan pilihan D pula. Menggalakkan kemasukan pelaburan langsung asing. Okey, kita cuba tengok kalau kemasukan pelaburan langsung asing ini memang nanti penerimaan kita akan jadi meningkat, akan bertambah. Tetapi pelajar kena fikir. Pelaburan langsung asing ini, okey, adakah dia dibawa akaun perkhidmatan kalau anda katanya ia berkaitan dengan komponen mana satu? Ya, tidak. Pelaburan langsung asing tiada kaitan dengan akaun perkhidmatan. Untuk maklumat anda, pelaburan langsung asing ini sebenarnya dia adalah di bawah akaun modal dan kewangan punya akaun kewangan. Kan akaun kewangan kita ada empat kan? Yang pertama itu adalah pelaburan langsung diikuti dengan pelaburan portfolio. Lepas itu kita ada derawati kewangan dan lagi satu dia adalah berkaitan dengan pelaburan lain. Okey, itu sebenarnya adalah di bawah akaun kewangan. Jadi ini bukan pilihan jawapan yang sesuai. Yang paling sesuai itu masih adalah A, menggalakkan kemasukan pelancong kesihatan. Okey? Jadi nak ingatkan pelajar, ini sebenarnya adalah berkaitan dengan subtopik imbangan pembayaran kan? Itulah sebab kita kata soalan ini adalah berkaitan dengan soalan bab tujuh. Okey, jadi sekarang kita akan sambung dengan soalan esay pula. Soalan dia. Perpandu garaja. Okey, jadi nanti pelajar kena pastikan kita perlu sediakan raja Jelaskan dua. Dia nak dua sahaja. Dua motif permintaan wang dengan berdasarkan teori kewangan Keynes. Okey, sekarang kita cuba tengok apa gam motif Okey, masyarakat minta wang. Untuk maklumat pelajar, motif ini sebenarnya kita ada tiga, tiga motif. Jadi untuk motif yang pertama itu sebenarnya kita minta wang untuk tujuan urus niaga Okey, untuk maklumat pelajar, urus niaga ini dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai transaction. Jadi simbol yang kita pakai nanti, permintaan wang, permintaan demandian. Jadi saya akan guna Dt. Okey, diikuti dengan motif yang kedua. Dan motif kedua itu adalah perkenaan dengan awasan. Dan awasan dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai precaution. Okey, jadi simbol yang saya guna, precaution kan? P. Ada permintaan D. Jadi, D, P. Dan seterusnya untuk motif yang ketiga itu adalah perkenaan dengan spekulasi. Dan spekulasi dalam bahasa English, speculative. Jadi, D, S. Okey, dekat sini sebenarnya kita ada tiga motif lah dan pelajar kena jawab ikut kehendak soalan sebab soalan minta dua saja. Jadi anda fokuslah mana-mana dua yang anda betul-betul keyakinan untuk jawab punya. Okey, jadi sekarang Miss akan cuba saja rangka jawapan dulu. Okey, yang pertama, okay, kita nanti akan bagi definisi Maksudnya kalau katakan anda nak bincang pasal urus niaga, anda kena bagi apa gaya definisi bagi urus niaga ini. Kemudian yang kedua, jangan lupa soalan ini sudah minta dia nak raja. Jadi pastikan anda sediakan raja. Okey, dan seterusnya kita cuba fikirkan. Kalau katakan anda dengan fokus berkaitan dengan urus niaga ini, dia sebenarnya adalah dipengaruhi oleh apa? Jadi yang ketiga itu adalah perkaitan dengan dipengaruhi oleh. Okey. Dan yang terakhir itu kita akan fokus tentang raja. Kan anda sudah sediakan raja kan? Jadi yang keempat itu mesti ada kaitan dengan urayan raja. Berdasarkan raja yang anda sediakan itu. Okey. Jadi nanti Miss akan bincang. Okey, motif tertentu dengan berdasarkan rangka ini. Okey, katakan sekarang saya fokus yang ini, urus niaga. Okey. Okey, selepas anda tulis motif yang pertama itu urus niaga. Okey, anda boleh tulis urus niaga and then you underline. Okey, kemudian yang pertama itu kan tadi Miss kata saya akan pincang dari segi definisi kan. Jadi anda pun berita apakah definisi bagi urus niaga. Okey, jadi anda pun sebut Definisi bagi urus niaga sebenarnya adalah merujuk kepada perbelanjaan penggunaan ke atas barang dan perkhidmatan. Okey, jadi anda pun percayalah bagi definisi berkenaan dengan urus niaga. Dan seterusnya yang kedua itu kita akan sediakan raja. Okey dan raja dia sediakan paksi Y dan juga paksi X. Okey ini asalannya paksi X ini kita labelkan kuantiti wang. Okey sekarang yang berkaitan dengan paksi Y ini. Okey apa yang kita perlu letak dekat paksi Y ini dia sebenarnya ada kaitan dengan yang ini dipengaruhi oleh Cuba bayangkan. Urus niaga ini kan tadi sudah berita dia berkenaan dengan perbelanjaan penggunaan iaitu consumption kan. Kenapanya anda boleh buat perbelanjaan? Dia sebenarnya berdasarkan apa? Ya, berkenaan dengan tingkat pendapatan anda kan. Bermaksud dia sebenarnya adalah dipengaruhi oleh tingkat pendapatan. Maka untuk paksi Y dekat sini memang kita akan letak Y dan Y ini sebenarnya adalah merujuk kepada tingkat pendapatan. Okey, dan kemudian kita pun sediakan kilok dia. Dan labelkan DT. Sebab tadi Miss pun telah beritahu bahawa simbol yang kita guna untuk urus niaga, ya, kita akan guna DT. Okey, jadi sekarang kita akan sebut yang berkaitan dengan dipengaruhi oleh, kemudian kita akan sambung dengan huraian rajak. Permintaan wang untuk tujuan urus niaga ini dia sebenarnya adalah dipengaruhi oleh tingkat pendapatan. Ah ha, habis. Buat ayat yang ringkas sahaja. Okey, jadi sekarang anda cuba tengok huraian anda. Yang pertama itu kita ada definisi. Kemudian yang kedua itu kita sudah sediakan raja. Dan yang ketiga itu adalah dipengaruhi oleh apa. Dan yang keempat, Kan tadi Miss kata kita kena huraikan garaja kan? Jadi untuk raja anda, okay, kita buat total line sikit. Pada tingkat pendapatan Y kosong, okay, kuantiti wang yang diminta untuk tujuan urus niaga QM kosong. Dan tunjukkan kalau katakan dia meningkat ke Y satu. Okey, jadi kuantiti wang dia untuk tujuan urus niaga ini juga meningkat. Okey, lepas itu sekarang kita nak huraikan raja. Macam mana kita huraikan? Cuba tengok, dekat raja anda kan ada Y0 dengan Y1 kan? Maka pelajar pun ulaskan lah. Apabila tinggal pendapatan meningkat dari Y0 ke Y1, okay, kuantiti wang dan itu adalah money ya, kuantiti wang, yang diminta untuk tujuan urus niaga akan meningkat daripada QM0 ke QM1. Okey, saya ulang ayat berkaitan dengan huraian raja dia. Apabila tingkat pendapatan meningkat daripada Y0 ke Y1, okey, lepas tu pelajar pun huraikan kuantiti wang yang diminta untuk tujuan urus niaga turut meningkat okey daripada QM0 ke QM1. Dan sekarang anda cuba tengok, kalau katakan Y meningkat, kuantiti wang yang diminta untuk tujuan urus niaga juga meningkat kan? Jadi apa kau hubungan dia? Ya, disebabkan kedua-dua pun meningkat, maka pelajar boleh beritahu bahawa wujudnya hubungan positif antara tingkat pendapatan dengan permintaan wang untuk tujuan urus niaga. Okey. Jadi sekarang kita cuba tengok dari segi pengagihan maka ya. Okey, maka yang diperuntukkan tujuh maka dekat sini. Dan soalan ini dia kata dia nak dua motif sahaja. Maksudnya kita pecahkan separuh dengan reti kata lain, kalau anda bincang berkaitan dengan fakta bagi urus niaga ini, anda sebenarnya hanya akan dapat 3.5 maka untuk maksimum dia. Okey, sekarang kita cuba tengok skor 3.5 maka itu dekat mana ya? Okey, jadi yang pertama, kalau anda ada sebut urus niaga, anda terus dapat setengah maka. Dan kemudian kalau katakan anda berjaya bagi definisi perbelanjaan penggunaan atas barang dengan perkhidmatan ini, terus dapat satu maka. Okey, kemudian anda dapat sediakan raja yang sedemikian. Satu markah juga. Okey, kemudian dipengaruhi oleh tingkat pendapatan ini. Setengah markah. Dan huraian raja anda yang menyebabkan Y naik ataupun kuantiti wang yang diminta untuk tujuan urus niaga ini juga meningkat setengah markah lagi. Ataupun kalau anda bagi berkaitan dengan hubungan dia yang secara positif pun boleh diterima. Mana-mana satu. Jadi sekarang kita cuba tengok. Satu, dua, tiga, tiga setengah. So bermaksud kalau anda berjaya huraikan motif bagi urus niaga ini dengan terperinci, memang anda dapat tiga setengah maka penuh. Okey, sekarang kita cuba tengok lagi satu. Kalau katakan anda nak huraikan pasal awasan, Okey, untuk maklumat anda, bagi awasan ini, sebenarnya kalau kita tengok berkaitan dengan definisi, nanti anda pun bagilah. Okey, uh, definisi bagi tujuan awasan ini, dia sebenarnya juga merupakan perbelanjaan. Tetapi anda kena spesifik, itu adalah perbelanjaan di luar jangkaan. Ataupun kita kata nak gunakan untuk tujuan simpanan pun boleh juga. Okey, yang itu akan terus dapat satu maka. Kalau kata kan tengok dari segi raja, okey, raja dia sebenarnya sama dengan urus niaga punya, cuma DT ini kita tukar kan. Jadi DP. Okey, sebab itu adalah awasannya precaution dan uh, dia adalah dipengaruhi oleh tingkat pendapatan juga. Sama, anda juga akan dapat setengah maka untuk bahagian ini. Dan yang terakhir untuk huraian raja pula yang ini kena ubah suai sikit di mana kita kata apabila tingkat pendapatan meningkat daripada Y0 ke Y1, kuantiti wang yang diminta untuk tujuan awasan ah, ha, mesti sebut berkaitan dengan awasannya akan meningkat daripada QM0 ke QM1. Okey, juga menunjukkan hubungan yang positif. Juga sama anda akan dapat setengah maka. Bermaksud huraian bagi urus niaga dengan awasan ini sebenarnya adalah lebih kurang sama. Hanya terdapat sedikit perkara yang berlainan saja. Okey, itu bagi sesiapa yang pilih urus niaga dan juga awasan sebagai huraian dia. Okey, kita, kita tengok lagi satu. Bagi sesiapa yang pilih spekulasi pula. Okey, cuba tengok macam mana kita nak jawab juga sama ya, memang kita akan sediakan rangka jawapan yang sedemikian. Okey, yang pertama itu adalah perkenaan dengan spekulasi. Okey, kemudian jangan lupa anda kena bagi definisi. Apa itu sebenarnya spekulasi? Spekulasi ini sebenarnya dia adalah merujuk kepada pembelian. Tak semestinya pembelian sahaja, dia juga boleh penjualan. Okey, pembelian ataupun penjualan aset kewangan. Dan aset kewangan ini sebenarnya dia adalah merujuk kepada bond ataupun saham. Okey, dan tujuannya dengan tujuan. Tujuannya nak dapat apa? Kenapa anda beli bond ataupun kenapa anda beli saham ataupun jual saham jual bond? Ya, yeah, tujuan dia untuk mendapat keuntungan. Okey, jadi ingat itu adalah definisi bagi spekulasi. Dan sekarang yang kedua itu, ya kita akan sediakan lakaran raja. Seperti biasa, sediakan paksi X, paksi Y dulu ya. Okey, lepas itu labelkan asalan. Yang ini, paksi X ini kita akan labelkan QM, iaitu kuantiti wang. Sekarang untuk paksi Y ini, anda kena fikir dia sebenarnya adalah dipengaruhi oleh apa. Kalau katakan spekulasi, spekulasi ini sebenarnya adalah dipengaruhi oleh tingkat ya, kadar bunga. Ingatlah bukan lagi pendapatannya tetapi adalah dipengaruhi oleh tingkat kadar bunga dan kadar bunga ini anda sebenarnya boleh pakai sama ada simpul A ataupun I kecil. Mana-mana satu. Okey, katakan sekarang saya guna A. Okey, jadi sekarang cuba fikirkan apakah hubungan antara tingkat kadar bunga dengan kuantiti wang yang diminta untuk tujuan spekulasi. Kalau tadi yang berkaitan dengan urus niaga dan juga awasan, kita kata hubungan dia positif kan? Itulah sebab kenapa kelok dia adalah mencurun ke atas dari kiri ke kanan. Yang ini pula, ya dia sebenarnya merujuk hubungan yang songsang. Dengan reti kata lain, kelok yang kita sediakan nanti itu adalah mencurun ke bawah dari kiri ke kanan. Okey, jadi sekarang Miss akan tunjukkan lakaran kelok dia. Ya, dan ingat labelkan D S. Sebagai peringatan, pastikan kilo TS anda adalah sentuh ataupun menghampiri paksi Y ini iaitu uh, tingkat kadar bunga. Okey, kalau ada jarak itu, kalau katakan wujudnya jarak kan, nanti dia sebenarnya sudah jadi kelok permintaan awang DM. Okey, jadi cek semula, pastikan sentuh ataupun menghampiri paksi ya. Okey, selepas itu, okey, ini yang, yang pertama definisi yang kedua tu raja. Yang ketiga itu dipengaruhi oleh apa? Dan yang keempat itu adalah berkaitan dengan huraian raja. Okey, jadi sekarang kita pun sediakan sikit maklumat dulu. Katakan ini R kosong, ini akan jadi QM kosong. Katakan kadar bunga itu turun, R1. Kalau anda nak tunjuk kadar bunga naik pun boleh saja ya, tak ada masalah. Okey, pastikan ada anak panah. Okey, jadi sekarang kita pun huraikan lakaran raja kita. Apabila kadar bunga turun daripada R0 ke R1, kita akan dapati bahawa kuantiti wang yang diminta untuk tujuan spekulasi akan meningkat daripada QM0 ke QM1. Saya ulang huraian raja tersebut. Apabila kadar bunga menurun daripada R0 ke R1, kuantiti wang yang diminta untuk tujuan spekulasi akan meningkat daripada QM0 ke QM1. Okey, jadi sekarang anda boleh tapati bahawa okay, kadar bunga turun kan? Kuantiti wang yang diminta untuk tujuan spekulasi naik. Satu turun, satu naik. Maksudnya dia adalah menunjuk hubungan yang negatif ataupun hubungan yang songsang. Okey, itulah sebab kelok permintaan wang untuk tujuan spekulasi adalah mencurun ke bawah dari kiri ke kanan. Okey, sekarang kita cuba tengok dari segi pengagihan makar ya. Ada sebut spekulasi setengah makar. Kemudian untuk definisi ini, okey, satu makar Ingat, mesti ada sebut pembelian ataupun penjualan aset kewangan. Dan lagi satu, pastikan anda ada kaitkan untuk memperoleh keuntungan. Okey, kemudian kita sediakan raja. Kalau anda berjaya sediakan raja sedemikian, anda akan dapat maka yang penuh. Okey, kemudian dipengaruhi oleh tingkat kadar bunga. Setengah maka untuk yang ini. Lepas itu kita ada huraian raja setengah markah. Sama ada anda huraikan raja ataupun anda ada sebut berkaitan dengan negatif hubungan yang songsang itu Okey antara kadar bunga dengan kuantiti wang yang diminta untuk tujuan spekulasi juga akan dapat setengah. Jadi sekarang kita cuba tengok kita sepatutnya akan dapat tiga setengah ya. Satu, dua, tiga, tiga setengah ya. Sekali lagi kita berjaya skor tiga setengah markah. Okey, jadi anda sebenarnya hanya perlu bagi dua motif sahaja dan pastikan jawapan anda adalah ikut rangka jawapan yang sedemikian. Jadi selesailah perbincangan kita bagi soalan esei dua. Okey, yang berkaitan dengan motif permintaan awal dengan berdasarkan teori kewangan KIS. Ingat, ini adalah perkenaan dengan soalan daripada bab empat. Okey, jadi sekarang kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Juga sama, iaitu soalan esay ya. Okey, kita cuba tengok soalan yang berkaitan. Perbantukan Raja Permintaan Agregat Penawaran Agregat, ADAS, Aggregate Demand and Aggregate Supply, jelaskan bagaimana dasar fiskal dapat mengurangkan pengangguran kitaran Okey, jadi sekarang anda cuba tengok berkaitan dengan pengangguran kitaran ini. Dia sebenarnya adalah merujuk kepada kemelesetan. Ingatlah, pengangguran yang wujud ketika kemelesetan itu, dia adalah pengangguran kitaran. Okey, sekarang kita cuba tengok bagaimana pelaksanaan dasar fiskal ini okay, dapat mengurangkan pengangguran kitaran. Okey, sebenarnya perkenaan dengan bab 1, anda pun pernah belajar dasar fiskal ini, dia sebenarnya terdiri daripada dua komponen yang utama. Di mana dia perkenaan dengan G iaitu perbelanjaan kerajaan dan lagi satu adalah T, taksia struktur pencukaian. Kalau kita nak mengurangkan pengangguran ini, kita sebenarnya akan melaksanakan dasar fiskal mengembang. Kalau katakan dasar fiskal mengembang ini, sebenarnya G kita akan meningkat dan T kita akan turun, kan? Okey, kalau katakan sekarang saya nak kait dengan bab enam. Sebenarnya bab enam itu, kita belajar dasar fiskal itu dengan lebih mendalam. Okey, untuk maklumat anda, dasar fiskal ini kalau ikut bab 6, kita sebenarnya pecah kepada dua di mana kita ada penstabil automatic dan lagi satu budi bicara. Saya ulang, satu adalah berkaitan dengan penstabil automatic dan lagi satu adalah budi bicara. Kalau berkaitan dengan GUI dan TI ini, dia sebenarnya adalah berkenaan dengan budi bicara. Okey, jadi sekarang berkaitan dengan budi bicara ini, okey, memang kita akan fokus G night T turun. Okey, sebenarnya kita ada tiga alat ya. Okey, sekarang Miss cuba tunjukkan. Alat yang pertama itu di mana kita naikkan G. Alat yang kedua itu di mana kita turunkan T. Dan alat yang ketiga itu di mana kita naikkan G, kita turunkan T secara serentak. Okey, ada tiga alat ini. Jadi sekarang kalau katakan Okey, anda nak pilih mana-mana satu alat untuk bincangkan sebenarnya pun boleh, tak ada masalah pun. Okey, cuma sekarang kalau katakan saya fokus G ya, kalau katakan saya fokus G dan ingat kita kena kait sehingga ADAS. Okey, cuba tengok ya. Kalau katakan kita tengok yang pertama ini, G meningkat. Okey, kalau G meningkat G ini sebenarnya dia merupakan komponen dalam ya AE. Untuk maklumat pelajar yang berkaitan dengan G dan AE ini, anda sebenarnya telah belajar dalam bab 3 iaitu penentuan keseimbangan pendapatan negara. Cuma sekarang kita akan ulang kaji sikit berkaitan dengan bab 3 sahaja. G merupakan komponen dalam AE. Kalau G naik, AE juga akan meningkat. Kalau AE meningkat, apakah kesan terhadap AD? Ya, yeah, kita akan dapati bahawa AD juga akan meningkat. Kalau AD meningkat, nanti kemudian Y turut meningkat. Kalau Y yang meningkat ini, Y itu merujuk keluaran negara kan? Kalau keluaran negara bertambah, bermaksud sebenarnya guna tenaga juga akan bertambah. Y ini keluaran negara sebenarnya merujuk kepada output. Kalau kita perlu tambahkan output itu bermaksud dia sebenarnya perlukan lebih banyak buruh lagi. Ah, ha, itulah kenapa Miss kata kita boleh kait dengan guna tenaga. Okay? Jadi kalau guna tenaga meningkat, ya kita dapat mengurangkan pengangguran kita. Okey, kalau katakan anda tak nak tengok untuk yang alat pertama ini, bagi sesiapa yang pilih alat yang kedua pun boleh juga ya. Kita cuba tengok. Kalau sesiapa yang pilih T turun, juga sama anda kena kaitkan sehingga AE. Dan kemudian bagi tahu AD macam mana. Okey, cuba fikirkan T turun. T itu adalah merujuk kepada struktur pencukaian. Cukai sudah turun, dia akan memberi kesan terhadap apa? Yang ini sebenarnya juga ada kaitan dengan bab tiga yang anda telah belajar punya. Kan anda pernah belajar rumus YD kan? Ah, YD itu pendapatan boleh guna. Kan kita kata YD sama dengan Y tolak T. Okay, so memandangkan T sudah turun, YD akan meningkat. Okey, tetapi YD ini kita tak boleh terus kaitkan dengan AE. Kena fikirkan apakah komponen yang wujud dalam AE. Ya kita ada C, I, G, X tolak M kan. Jadi sekarang YD ini paling sesuai kita akan kaitkan dengan C. Komponen C itu. Jadi kalau YD meningkat, lagi satu rumus YD, bab tiga. Di mana kita kata selain daripada YD sama dengan Y tolak T, kita juga boleh kata bahawa YD sebenarnya sama dengan C tambah S kan? Jadi kalau YD meningkat, C juga akan meningkat. C merupakan perbelanjaan penggunaan dan kita tahu bahawa dia merupakan salah satu komponen dalam AE. Ya, maka AE juga akan meningkat sebab C meningkat. Kalau AE meningkat, aa, nanti samalah AD meningkat. Kalau AD meningkat, Y meningkat, guna tenaga pun meningkat. Begitu juga bagi sesiapa yang pilih alat yang ketiga, G T turun. Okey, cuma yang itu anda kena ulaskanlah kedua-dua sekali. Okey, tetapi dekat sini, masa nak jawab nanti, anda boleh pilih sama ada yang ini. Okey, di mana anda fokus G night, ataupun anda nak fokus T turun pun boleh. Okey, jadi sekarang cuba tengok soalan ini dia sudah kata dengan perpandu garaja yang ada ADAS kan? Jadi nanti kita akan sediakan lakaran raja melalui pendekatan ADAS dulu. Okey? Okey, ini adalah lakaran raja bagi keseimbangan pendapatan negara ya. Ingat, dia adalah berkaitan dengan ADAS. Jadi paksi Y dekat sini, kita akan labelkan P iaitu harga umum. Pastikan ada perkataan umum dekat sini. Dan paksi X ini pula kita akan labelkan ini adalah Y. Tapi ingat dia adalah Y benar. Okey kemudian kita akan sediakan kilo AD dan juga kilo AS. Kilo AD itu mencurun ke bawah dari kiri ke kanan. Labelkan AD kosong. Kemudian kita juga ada kilo AS yang mencurun ke atas dari kiri ke kanan labelkan juga AS kosong. Kemudian ini adalah tipu keseimbangan, labelkan titik E kosong. Buat dotted line, ini adalah P kosong. Yang ini pula adalah Y kosong. Jadi sekarang daripada raja yang telah disediakan ini, yang pertama itu anda kena huraikan keseimbangan asal. Keseimbangan apa ni? Keseimbangan pendapatan negara. Pastikan ada lima perkara ya. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, jadi sekarang Miss akan huraikan bagi keseimbangan yang asal ini. Okey, keseimbangan pendapatan negara yang asal tercapai pada titik E kosong apabila kilo AD kosong bersilang dengan kilo AS kosong pada tingkat harga umum P kosong dan pendapatan benar Y kosong. Okey, jadi sekarang pastikan huraian kamu ada sebut E kosong. Lepas itu AD kosong bersilang dengan AS kosong. Dan kita juga ada P kosong serta Q kosong. Selepas anda huraikan raja keseimbangan ini, jangan lupa sila beritahu bahawa pengangguran kitaran telah berlaku. Jadi nanti anda pun koma sambung. Okey, berita bahawa di mana pengangguran kitaran telah berlaku. Okey, di bawah kurangan bagi keseimbangan asal ini. Saya ulang, pelajar kena bagi tahu juga di mana pengangguran kitaran telah berlaku ketika keseimbangan asal ini. Okey, jadi yang seterusnya kita akan sambung untuk peralihan kelok Berkaitan dengan lakaran raja peralihan keluk ya. Yang ini pula kita kena tengok semula soalan dia. Kan soalan dia kata untuk mengurangkan pengangguran kitaran kan. Jadi nanti kita perlu huraikan untuk ayat yang pertama, untuk mengurangkan pengangguran kitaran. Bagi tahu dasar yang kerajaan akan laksanakan. Okey, kita tengok kat sini. Kerajaan akan melaksanakan dasar fiskal mengembangkan. Jadi pelajar pun huraikan untuk mengurangkan pengangkuran kitaran kerajaan akan melaksanakan dasar fiskal mengembang. Kan? Okey, okay. kemudian anda kaitkan anda nak pilih mana satu anda boleh pilih naikkan juga ataupun nak kurangkan tipun boleh pilih mana mana satu sahaja. Okay, kalau katakan anda pilih dengan naikkan G ya, okay, jadi pelajar pun tulis kerajaan akan melaksanakan dasar fiskal mengembang dengan meningkatkan perbelanjaan kerajaan. Selepas itu, ya jangan berhenti dekat sini, Sampung yang ayat ini. Ah, G naik, A, E naik, A, D naik. Sampai sini sahaja, sampai A, D meningkat. Okay, jadi anda pun beritahu G naik, AE naik, AD naik. Dan kemudian barulah kita kaitkan dengan dari segi lakaran kilo. Kan kilo itu peralih kan? Kalau AD naik, kilo AD akan beralih ke sebelah kanan. Dari AD kosong ke AD satu. Jadi sekarang Miss akan tunjukkan lakaran kilo AD yang baharu. Ya, labelkan AD satu dan jangan lupa anda kena tunjuk anak panah juga. Okay. Okay, seterusnya kita cuba tengok Miss ulangkan semula peringkat ini ya. Untuk mengurangkan pengangguran kitaran, kerajaan akan melaksanakan dasar fiskal mengembang dengan menaikkan perbelanjaan kerajaan. Peningkatan perbelanjaan kerajaan ini sebenarnya akan menyebabkan perbelanjaan agregat turut meningkat kerana G merupakan salah satu komponen dalam AE. Dan seterusnya, AT iaitu permintaan agregat juga akan meningkat. Maka kilo AD akan beralih ke sebelah kanan dari AD kosong ke AD satu. Jadi itu adalah huraian raja bagi peringkat yang kedua iaitu peralihan kilo. Okey, sekarang kita sambung peringkat yang ketiga pula iaitu berkaitan dengan proses keseimbangan. Okey, untuk maklumat pelajar, bagi proses keseimbangan ini, setiap kali pastikan anda mula pada tingkat harga umum P0. Okey, jadi nanti kita akan mula pada tingkat harga umum P0. Kita akan tengok apa yang akan berlaku. Tetapi sebelum itu, Miss nak ingatkan pelajar, hanya ada dua kelok saja yang kita akan fokuskan iaitu kelok AD yang baharu AD1 dan lagi satu adalah kelok AS. Dengan reti kata lain, nanti Miss hanya akan fokus dua kelok yang berwarna biru ini sahaja. Okey, cuba tengok ya. Dekat P0 kita mula jalan lah. Ingat kita fokus kelok yang berwarna biru Okay, jalan sentuh. Ah, sentuh kelok yang berwarna biru kan? Jadi ini adalah AS. Saya tulis bawah sini. Ini adalah AS. Jalan lagi. Ya, yeah, sentuh AD ya. Buat total line ke bawah. Label guide ini sebagai Y2 dan anda boleh tulis ini sebenarnya adalah AD. Okey, jadi sekarang kita dapati bahawa AD melebihi AS. Jadi kalau AD melebihi AS, berlaku apa tu? Ya, lebihan permintaan agregat. Jadi kita berhuraikan. Pada tingkat harga umum P0, berlakunya lebihan permintaan agregat. Apa maksud lebihan permintaan agregat? Iaitu AD melebihi AS. Sebanyak berapa tu? Tengok sini sebanyak Y kosong, Y dua. Okey, lebihan permintaan agregat yang berlaku ini, cuba bayangkan. Lebihan permintaan agregat kan? Jadi dia akan menyebabkan harga umum cenderung naik. Okey, kalau katakan anda tak pasti jawapan anda ni betul ke tidak, anda cuba cari keseimbangan yang baharu. Okey, keseimbangan baharu AS0 bersilang dengan AD1 pada point ini ya. Ya, ini adalah E1 buat dotted line. Ya, memang betul pun harga umum cenderung naik. Jadi, pelajar boleh huraikan. Lebihan permintaan ini sebenarnya dia akan menyebabkan harga umum. Ah, ha, sebab ini paksi Y dia P umum ya. Harga umum cenderung naik. Okey, kalau katakan ada pelajar yang nak kait dari segi stok, sebenarnya pun boleh ya. Okey, uh, cuba bayangkan. Lebihan permintaan aggregate. Yes, lebihan AD ya. Lebihan permintaan aggregate yang berlaku ini, dia sebenarnya akan menyebabkan stok semakin berkurangan. Apabila stok semakin berkurangan, barulah dia akan menyebabkan harga umum cenderung naik. Uh, kalau anda nak kaitkan stok pun boleh juga. Okey, seterusnya kita cuba tengok kalau harga umum naik. Okey, apakah kesan terhadap AD dan apakah kesan terhadap AS? Okey, kalau harga naik, permintaan punya sepatutnya turun. AS pula sepatutnya meningkat. Kita semak jawapannya. Okey, kan tadi AD kita berada di sini kan? Ah, ha, Tengok yang ini AD. AD semakin menurun. Tengok. Dari sini, from this point to this point. Jangan pula anda kata, Miss, ini meningkat. Ah, oh, Dia bukan meningkat, dia turun. Kenapa? Sebab anda kena tengok dari paksi X ini, Y benar. Which mean, ini E1 ah, buat dotted line ini Y1. Which mean AD kita tadi ada di sini. Sekarang nak capai keseimbangan pendapatan negara yang baharu. Anda nampak, ya, dia sebenarnya sudah berkurang. Okey, cuma titik dia bergerak dari sini ke sini sahaja. Jadi, dia berkurang di mana tu? Okey, jadi anda pun tambah AT turun di sepanjang kelo AD1. Okey, lepas tu AS pula, cuba tengok, ya, ini AS. Tadi dari titik sini ya ke sini pula, from this point to this point ya Jadi AS akan meningkat di sepanjang kilo AS kosong sehingga mencapai keseimbangan baharu pada titik E1 okey jadi miss ulang semula peringkat ini pada tingkat harga umum P0 pelakunya lebihan permintaan agregat iaitu AD melebihi AS sebanyak Y0, Y2. Lebihan permintaan agregat yang berlaku ini menyebabkan stok semakin perkurangan. Maka harga umum cenderung naik. Dengan demikian, permintaan agregat akan semakin menurun di sepanjang kilo AD1 sementara penawaran agregat pula akan semakin meningkat di sepanjang kilo AS0 sehingga mencapai keseimbangan yang baharu pada titik E1. Okey, jadi itu adalah huraian bagi proses keseimbangan. Okey, kemudian peringkat yang keempat itu, okey, kita akan huraikan pasal keseimbangan baharu. Jadi pelajar kena bagi tahu ini adalah keseimbangan pendapatan negara yang baharu ya. Keseimbangan pendapatan negara yang baharu tercapai pada titik E1 apabila kilo AD1 bersilang dengan kilo AS0 pada tingkat harga umum P1 dan pendapatan benar Y1. Okey, itu adalah huraian bagi keseimbangan yang baharu. Dan untuk peringkat yang terakhir itu, kita akan kaitkan dengan kesan. Okey, pelajar kena ingat, sekarang isu yang tengah kita fokuskan adalah perkenaan dengan pengangguran kitaran. Kan tadi Mi sudah sebut pengangguran kitaran ini nanti kita akan kait dengan guna tenaga. Dan sebelum dia kita akan tengok dari segi pendapatan. Jadi anda punya kesan ini anda hanya perlu fokus Perkenaan dengan pendapatan benar sahaja. Berkaitan dengan harga umum ini tak perlu sebut pun. Sebab itu adalah perkenaan dengan inflasi. Dan sekarang soalan kita, kita hanya fokus kepada pengangguran sahaja. Okey, jadi anda cuba tengok pendapatan benar kita yang asal dia E kosong. Jadi sini adalah Y kosong dan sekarang yang baharu itu adalah E satu. Jadi Y kita adalah Y satu. Ya, yeah, tunjuk anak panah ya. Yeah. Dengan reti kata lain, kesannya tingkat pendapatan benar telah meningkat. Okey, daripada Y kosong ke Y satu. Itu menunjukkan apa? Ya, kita sambung dekat sini. Itu menunjukkan bahawa guna tenaga telah meningkat. Okey, apabila guna tenaga meningkat, kita sambung dan kita nyatakan bahawa maka masalah pengangguran kitaran ini okey, dapat dikurangkan. Okey, kalau katakan kita nak buat tambahan sikit pun boleh. Kita boleh sebut dengan ataupun atas pelaksanaan dasar apa yang kita jalankan tadi. Dasar fiskal mengembang dengan meningkatkan G. Saya ulang, untuk kesan dia anda boleh sebut kesannya tingkat pendapatan telah meningkat daripada Y0 ke Y1 itu menunjukkan bahawa guna tenaga telah meningkat maka pengangguran kitaran dapat dikurangkan atas pelaksanaan dasar fiskal mengembang melalui peningkatan perbelanjaan kerajaan okey jadi selesailah perbincangan kita bagi soalan esei ini dan untuk maklumat pelajar soalan ini berkaitan dengan bab 6 ya sebab sekarang kita tengah fokus masalah yang wujud itu adalah masalah pengangguran dan bagaimana kita nak atasi dia. Okey, cuba tengok. Maka yang diperuntukkan dekat sini adalah sebanyak 10 maka. Macam mana kita boleh skor 10 maka ini ya? Okey, yang pertama, kalau katakan anda berjaya sediakan raja yang sedemikian, anda terus akan dapat 2 maka untuk raja anda. Dan untuk huraya raja pula, okay, yang selebihnya itu adalah 8 maka. 8 tambah 2 terus dapat 10. Jadi sekarang berkaitan dengan 8 ini, okay, 8 maka ini kita cuba tengok. Huraya anda bahaya mana yang akan diberikan maka ya? Okey, maka yang diperuntukkan kalau anda berjaya huraikan keseimbangan asal ini, sini terus dapat satu maka. Kemudian berkaitan dengan peralihan kelok, kalau anda ada sebut dasar fiskal mengembang, terus dapat setengah maka dekat sini dan dengan meningkatkan duit setengah maka lagi. Ataupun mungkin ada pelajar yang pilih dengan turunkan tiga pun boleh dapat setengah maka dekat sini juga. Okey, kemudian anda ada sebut G9, AE9, AD9. Anda berjaya kaitkan sehingga AD9 ini Sini sebenarnya ada satu maka Okey, dan kemudian anda ada sebut kilo AD yang beralih ke sebelah kanan Dari mana ke mana juga dapat pungut satu maka dekat sini Okey, yang seterusnya peringkat yang ketiga Proses keseimbangan Anda ada sebut berlakunya lebihan AD kan Okey, ada setengah maka untuk lebihan permintaan agregat yang berlaku pada tingkat harga umum P kosong dan kemudian anda ada sebut okay, harga umum cenderung naik setengah makan lagi dekat sini. Okey dan seterusnya untuk peringkat yang keempat iaitu keseimbangan baharu anda berjaya sebutkan E1, AD1 bersilang AS0, P1 dengan Y1 ini. Okey satu maka juga Okey, yang ini sebenarnya y kosongnya bukan q kosong. Sebab paksi x ini adalah merujuk paksi pendapatannya. Okey, betul kan? Ini adalah y kosong. Okey, dan kemudian berkaitan dengan kesan ini, kalau katakan anda berjaya huraikan, okey, y meningkat dari y kosong ke y satu pastikan anak panah ini ditunjukkan satu maka lagi. Dan kemudian anda kaitkan dengan guna tenaga meninggal, pengangkuran kitaran dapat dikurangkan. Okey, bahagian ini, okey, satu maka lagi. Okey, sekarang kita cuba tengok maka dia. Sini satu, okey, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Yes, memang lapan maka untuk yang raja. Okey, jadi itu adalah keseluruhan, okey, bagi Soalan tiga yang berkenaan dengan pelaksanaan dasar fiskal dengan mengurangkan pengangguran kitaran. Okey, jadi sekarang kita akan teruskan dengan soalan yang terakhirnya berkaitan dengan soalan kuantitatif dan untuk maklumat anda, soalan ini adalah berkenaan dengan bab tujuh sebab dia adalah berkaitan dengan ekspor-import dia. Kita cuba tengok. Soalan dia, Jadual tiga menunjukkan ekspor dan import Malaysia dengan rakan dagangan utama pada tahun 2015. Okey, ini adalah negara dia. Bagi tahun 2015, ada ekspor, ada import bermaksud Malaysia. Okey, Malaysia. Malaysia yang ekspor ke China, inilah nilai dia. Okey, nampak RM juta ya. Dan Malaysia import dari China, Okey, inilah nilai dia. Begitu juga dengan rakan dagangan yang lain, kita ada Singapura, Jepun, Amerika Syarikat dan juga Thailand. Cuma Miss nak ingatkan, ekspor ini merupakan ekspor Malaysia ke negara berkaitan dan import ini merupakan import Malaysia daripada negara tersebut. Ini adalah jumlah dia ya. Okey, sekarang kita cuba tengok soalan yang dikemukakan. Berdasarkan jadual tiga di atas, satu Roman. Hitung nilai imbangan dagangan Malaysia bagi setiap negara rakan dagangan utama. Okey, berkaitan dengan imbangan dagangan ini, sebenarnya dia adalah berkenaan dengan akaun barangan ataupun akaun perdagangan. Okey, dan rumusnya, okey, dia adalah sama dengan ekspor tolak import. Ah ha, inilah rumus yang kita pakai nanti. Jadi uh, kita kena tunjuk sekurang-kurangnya satu pengiraan. Okey, jadi sekarang kalau katakan kita nak fokus untuk China punya ya. Okey, katakan ini China punya. Okey, kita pakai export, kita tolak import. Okey, dan jawapan yang kita peroleh itu ada tanda negatif dan jangan lupa ada RM juta. Okay, ini adalah pengiraan yang anda perlu tunjukkan. Ingat, rumus dengan pengiraan ini kita hanya perlu tunjuk satu kali sahaja. Jadi pelajar boleh tulis imbangan dagangan sama dengan ekspor tolak import. Okay, catatlah ini nilai dia dan inilah jawapan dia. Okay, yang ini disebabkan kita hanya guna ekspor tolak import saja. Jadi anda boleh sediakan pengiraan anda secara mentata ataupun ada pelajar yang nak buat secara menegak iaitu melalui penyata pun boleh juga. Tak ada masalah. Okey, jadi sekarang kita akan sediakan jawapan kita dalam bentuk jadual sebab dia juga melibatkan negara rakan dagangan yang lain. Okey, anda sepatutnya sediakan jadual yang sedemikian. Ada negara, China, Singapura, okey, Jepun, Amerika Syarikat dengan Thailand. Lepas tu sebelah sini pula adalah imbangan dagangan. Dan jangan lupa pastikan anda ada buat kurungan RM juta. Okey, rumus pengiraan ini kita hanya perlu tunjuk satu kali sahaja. Untuk jawapan yang lain itu, anda sebenarnya boleh terus tekan kalkulator dan masukkan data berkaitan ke dalam jadual tersebut. Okey, jadi inilah jawapannya. Jadi anda boleh semak dan pastikan jawapan adalah sama ya. Okey, kita cuba tengok markah yang diperuntukkan dekat sini adalah 5 markah. Okey, macam mana kita boleh skor 5 markah ini? Kalau berdasarkan skema dia, Janji jawapan setiap sini betul Satu, dua, tiga, empat, lima Anda terus dapat skor lima maka ini Okey, tetapi kenapa mi sentiasa galakkan pelajar Sediakan rumus dengan pengiraan anda Sekurang-kurangnya kena tunjuk satu kali Kalau katakan jawapan anda sini sudah salah Okey, biasanya pemeriksa juga akan pertimbangkan jawapan anda Melalui rumus dan pengiraan yang anda kemukakan kalau katakan rumus atau pengiraan yang ditunjukkan ini adalah betul Okey, kemungkinan besar pemeriksa juga akan bagi maka kasihan kepada anda Okey, mungkin tak akan dapat penuh lah Mungkin sini satu punya, mungkin anda akan masih dapat setengah maka untuk rumus yang diberikan itu Okey, jadi ingatlah sentiasa tulis rumus dan juga pengiraan Okey, sebagai apa kita kata langkah keselamatan dan jangan ambil risiko Okay, dan itu adalah bagi perbincangan, bagi soalan satu roman ini. Okay, jadi sekarang kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Soalan dua roman. Cuba tengok soalan di perkaitan. Berdasarkan jawapan 4A, satu roman. Okay, bermaksud jawapan yang kita dengar kira tadi inilah. Okay, berdasarkan jawapan dekat sini. Soalan dia, Terangkan kesan aktiviti perdagangan ke atas kadar pertukaran ringgit Malaysia MYR berbanding mata wang renminbi China. Okay, so nanti kita akan banding dengan CNY iaitu renminbi China. Lepas itu, dolar Amerika Syarikat, US dollar, USD dan lagi satu adalah baht Thailand, THP. Bermaksud jawapan kita yang pertama itu kita akan fokus CNY yang kedua itu UST. Yang ketiga itu THP. Okey, dia nak bandingkan ringgit Malaysia dengan renimpi China kan? Okey, sekarang kita cuba tengok dulu. Okey, tengok ya yang China punya ini. Imbangan dagangan kita dapat negatif. Kan tadi Mi sudah beritahu, apa itu imbangan dagangan? Ya, yeah. perkenaan dengan ekspor dan juga import. Jadi sekarang yang Miss nak tanya ini, apakah hubungan antara ekspor dan import bagi negara China ini? Okay, cuba tengok ya, dapat negatif. Bermaksud pada masa itu, ekspor kita kurang daripada import. Itulah sebab jawapan kita dapat nilai negatif. Cuba tengok, inilah angka. Kan ini China kan? Jadi import dia adalah melebihi ekspor dia. Okay, itulah sebab imbangan tangangan kita dapat negatif. Okey. Jadi apabila ekspor kurang import, apa kaitan okey dengan kadar pertukaran asing ini? Okey, cuba tengok ah. Kan tadi Mi sudah kata ekspor dengan import ini sebenarnya kita fokus terhadap Malaysia. Bermaksud Malaysia yang ekspor barang ke negara China dan Malaysia yang import barang dari China. Yang ini Okey, bermaksud apa? Sekali lagi saya tekankan Malaysia import dari China. Okey, kalau katakan kita import dari China, import itu merujuk kita beli barang. Kita beli dari China kan? Kalau anda beli barang, bermaksud anda kena bayar kepada China. Dan pembayaran yang dibuat itu adalah dibuat dalam bentuk Renminbi China CNY. Okay, kan dia guna apa CNY kan? Ah ha, ini CNY, Renminbi China. Bermaksud sekarang kalau kita nak bayar Renminbi China itu, okey, kita akan minta. Okey, minta Renminbi China, minta CNY ini. Dan apabila kita minta Renminbi China ini, bermaksud Permintaan CNY ini Dia sebenarnya akan meningkat okay, Miss akan catat bahagian ini ke belakangnya okay, Sekarang kita bandingkan yang pertama punya okay, Dengan Renminbi China Dan tadi kita pun sudah sebut bahawa Permintaan terhadap Renminbi China Akan meningkat Sebab sekarang kita import barang dari China Jadi kalau kita import Bermaksud kita beli barang dari China Kita kena bayar dalam renminbi China. Itulah sebab wujudnya permintaan terhadap renminbi China. Jadi import lagi banyak kan? Itulah sebab permintaan terhadap renminbi China turut meningkat. Okey, jadi sekarang permintaan renminbi China meningkat. Okey, cuba fikirkan sekarang mata wang renminbi China ini banyak orang yang minta. Maka nanti dia sebenarnya akan menyebabkan nilai bagi renminbi China ini juga akan meningkat. Kalau katakan renminbi China ini meningkat, bermaksud ringgit Malaysia ataupun RM ataupun MYR ini akan turun. Sebab kami kata dia sentiasa hubungan negatif. Satu naik, satu akan turun. Jadi sekarang anda sebenarnya boleh sebut sama ada renminbi China ini dia mengalami naik nilai sebab sekarang yang kita fokuskan adalah di bawah sistem boleh ubah. Okey. Jadi CNY ini naik nilai ataupun kalau kita kata ringgit Malaysia ini mengalami susut nilai. Ah, ha, pun boleh jawapan dia. Jadi itu adalah cara kita nak tentukan kadar pertukaran antara sesebuah negara dengan negara yang lain. Okey, sekarang kita cuba tengok untuk USD pula. Okay, US dollar ya. Okay, cuba tengok USD banding dengan USD, Amerika Syarikat. Okay, cuba tengok. Imbangan dagangan yang kita dapat itu mencatat lebihan. Kalau lebihan itu, cuba fikirkan apakah hubungan antara ekspor dengan import. Ya, yeah, sepatutnya ekspor melebihi import kan? Kalau katakan anda tak pasti, tak apa, anda boleh tengok semula jadual anda. Cuba tengok. Export. Ya, yeah, export lebih besar daripada import. Okey. Sekali lagi saya ingatkan export dekat sini adalah merujuk export Malaysia ke Amerika Syarikat dan import dekat sini merujukkan import Malaysia dari Amerika Syarikat. Dan sekarang anda boleh tapati bahawa export kita kan lagi besar kan? Kalau export bermaksud sekarang kita jual barang. Kita jual kepada siapa? Amerika Syarikat. Kalau Malaysia jual barang kepada Amerika Syarikat bermaksud Amerika Syarikat beli barang dari Malaysia. Kalau Amerika Syarikat beli barang dari Malaysia, Amerika Syarikat kena bayar kepada Malaysia kan? Bermaksud sekarang Amerika Syarikat ini dia adalah minta ringgit Malaysia minta MYR. Okey, jadi sekarang Miss cuba ulang sekali lagi. Anda cuba tengok. Kita dapati bahawa daripada imbangan dagangan, kita dapati ekspor Malaysia lebih banyak daripada import Malaysia dari Amerika Syarikat. Bermaksud sekarang kita jual barang ke Amerika Syarikat. Kita jual banyak. Kalau kita jual barang, bermaksud Amerika Syarikat beli barang dari Malaysia kan? dengan reti kata lain dia kena bayar ringgit Malaysia. Bermaksud sekarang Amerika Syarikat ini dia akan minta ringgit Malaysia. Kan ekspor kita lebih banyak maka permintaan terhadap ringgit Malaysia akan meningkat. Okey, Miss akan catat bahagian ini dulu ya. Okey, daripada ini kita dapati bahawa permintaan MYR dia adalah lebih tinggi sebab sekarang negara kita jual barang yang banyak kepada Amerika Syarikat. Okey, pembayaran kena dibuat dalam ringgit Malaysia lah. Okey, apabila permintaan terhadap ringgit Malaysia meningkat, dia sebenarnya akan menyebabkan nilai ringgit Malaysia turut meningkat. Okey, dan kita tengah bandingkan dengan US dollar kan? Kalau ringgit Malaysia meningkat, US dollar ini akan turun. Okey, jadi ayat yang seterusnya kita boleh fokuskan bahawa MYR ini ringgit Malaysia mengalami naik nilai dan sementara US dollar ini mengalami susut nilai. Okey, jadi itu adalah penerangan lah yang berkaitan dengan kadar pertukaran ringgit Malaysia berbanding dengan dolar Amerika Syarikat. Okey, kita ada lagi satu yang berkaitan dengan baht Thailandnya. Okey, ini yang ketiga, THP. Juga sama kita akan tengok dari segi imbangan dagangan yang kita peroleh tadi tu. Ya, yeah, kita akan fokus untuk Thailandnya kali ini. Cuba tengok imbangan dagangan yang kita dapat itu mencatat positif iaitu lebihan bermaksud ekspor lebih daripada import. Dan sekali lagi saya ingatkan ekspor ini adalah merujuk ekspor Malaysia ke Thailand dan import ini adalah merujuk import Malaysia dari Thailand. Jadi sekarang kita cuba tengok ekspor lagi besar. Tengok yang besar punya. Bermaksud Malaysia punya ekspor ke negara Thailand adalah banyak. Malaysia jual barang kepada negara Thailand. Okey, dengan reti kata lain, Thailand sebenarnya beli barang dari Malaysia kan? Bermaksud Thailand kena bayar kepada Malaysia. Dia bayar apa? Ya, dia mestilah bayar dalam ringgit Malaysia kan? Jadi, dia akan minta ringgit Malaysia. Okey, juga sama disebabkan ekspor kita banyak, maka sekarang Thailand akan minta ringgit Malaysia yang banyak lah. Itulah sebab menyebabkan DDMYR akan meningkat. Okay, Miss akan catat bahagian ini dulu ya. Okay, jadi sekarang apabila kita dapati bahawa permintaan ringgit Malaysia yang meningkat ini, dia sebenarnya akan menyebabkan nilai bagi ringgit Malaysia turut meningkat sebab banyak orang yang minta. Okey, apabila ringgit Malaysia meningkat, bermaksud Ba Thailand kan turun. Okey, maka kita boleh sebut bahawa MYR ini dia mengalami naik nilai ataupun kita juga boleh sebut Ba Thailand ini mengalami susut nilai. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok dari segi point dia mana yang akan dapat markah ya. Okey, kita cuba tengok markah yang diperuntukkan adalah tiga markah. Kan dia minta tiga poin kan? Bermaksud satu poin ni dia hanya dapat satu maka untuk setiap satu. CNY satu maka, USD satu maka dan THP pun satu maka. Cuma sekarang anda kena pastikan bahagian mana yang boleh dapat maka ya. Okey jadi dekat sini yang penting anda ada sebut yang perkaitan ini. Okey CNY naik lepas tu MYR turun. Tapi uh, masa perasa jangan tunjuk anak panah yang sedemikian. Naik ini... Anak panah yang meningkat ini merujuk naik nilai dan yang turun ini sebenarnya dia merujuk kepada susut nilai. Okey, begitu juga dengan perbandingan USD. Okey, pastikan Ringgit Malaysia naik nilai dan US Dollar ini mengalami susut nilai. Dan yang terakhir, kalau banding dengan Baht Thailand itu, MYR dia mengalami naik nilai dan Baht Thailand itu mengalami susut nilai. Okey, jadi itu adalah penerangan yang berkaitan dengan soalan kuantitatif. Okey, yang berkenaan dengan ekspor dan import. Kemudian kita juga kaitkan dari segi kadar pertukaran asing. Okey. Dengan demikian, selesailah perbincangan kita bagi set PSPM sesi lepas bagi sesi tahun 2018-19. Agar berharap sesi perbincangan yang sedemikian sedikit sebanyak dapat membantu anda untuk menguasai teknik menjawab dia. Dan sebagai tanda penghargaan, jangan lupa kena subscribe channel Miss Ya, like serta share video PDPC ini kepada rakan-rakan anda. Dan terima kasih atas sokongan anda. Kita jumpa lagi ya. Bye-bye.